Guile. Next one. Oh. Okay. Ni apa voice stand ni? Hayo toilet, toilet. Toilet, toilet. Toilet punya tile macam tengok. Aduh. Macam istana. Tengok dia punya sinki tu. Tak tahan tu tengok sinki dia. Oh. Mana, mana, mana? Tali, tali, tali. Toilet. Oh. This one. Dia punya toilet. This one. And the floor. Lantai dan dinding. Okay, price no good. Orang belakang tu macam macam terliur-liur je tengok harga kat sini. Batap ada ada TV. Batap ada TV. Tak kebahalul nama dia tu. Tengok bos. Hai. Dinding bilik air. Tengok. Ada macam-macam